Bebas selva. Bebas, bebas. Bebas, bebas. Bebas selva. Bebas selva. Hidup, hidup. Hidup, hidup. Hidup rakyat. Hidup rakyat. Hidup, hidup. Hidup, hidup. Hidup rakyat. Hidup rakyat. Kami nak IPCMC. Kami nak IPCMC. Kami nak IPCMC. Kami nak IPCMC. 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 IPCMC now. IPCMC now. IPCMC now. IPCMC now. Saya ucapkan syabas kepada semua atas sokongan dan komitmen yang telah ditunjuk pada hari ini untuk menegakkan keadilan. Keadilan untuk keluarga Encik Selvaraj, isteri Puan Saraswati yang hadir dengan anak-anak mereka dan seluruh masyarakat Malaysia. Sebab ketidakadilan yang telah dilakukan atas Selvaraj dan juga kepada arwah Guna Segren yang telah dibunuh dalam lokap pada 16 hari bulan Julai 2009. Malam yang sama, Teo Beng Hock dibunuh di Shah Alam di pejabat SPRM. Inilah ketidakadilan yang teruk yang telah berlaku dalam negara kita. Kita hadir hari ini untuk mengingatkan semua PDRM, semua pihak berkuasa pemerintah Malaysia dan semua Malaysia bahawa dalam 6 tahun yang akhir ini lebih 100 orang telah mati, telah dibunuh dalam lokap polis. Dan dalam satu kes pun kita tidak dapat keadilan. Dalam satu kes pun tidak dikenal pasti siapa yang membuat jenayah yang begitu serius, jenayah membunuh seorang tahanan dalam lokap. Apabila polis tangkap seorang, kita tidak menafikan mereka ada kuasa. Mereka diberi kuasa untuk mencegah jenayah. Kuasa itu ada tanggungjawab. Kita bagi kuasa yang besar pada mereka. Sebab itu, bila mereka tangkap dan simpan seorang dalam lokap, adalah tanggungjawab mereka untuk pastikan orang itu selamat. Mereka boleh siasat jenayah. Itu isu lain. Mereka boleh soal. Mereka kena boleh cuba pastikan apa yang jadi. Tetapi mereka tidak boleh menyeksa, malah membunuh orang itu dalam lokap. Ini yang telah berlaku pada arwah Guna Segren pada 16 hari bulan Julai 2009. Ini kita tahu sebagai fakta. Sebab apa? Sebab dalam prosiding di mahkamah, ada 4 orang yang ada di dengan dia di dalam lokap yang telah kenal pasti pegawai polis yang pukul arwah Guna Segren. Apa lagi kita mahu lagi? Cederaan dibuktikan dalam mahkamah. 4 saksi menyaksikan. 4 saksi ceritakan termasuk Selvaraj. Inilah pegawai yang pukul arwah Guna Segren. Apa lagi mahkamah mahu, saya nak tanya? Apa lagi? Macam mana, berapa lama lagi kita akan tunggu untuk keadilan? Manakah IPCMC? Sebab itu kita perlu satu IPCMC. Sebab sistem mahkamah sudah gagalkan kita semua. Kalau macam ini, mana-mana pegawai polis boleh buat apakah? Boleh seksa, boleh bunuh ke? Tak ada apa-apakah kepada mangsa? Ini dibukti dalam mahkamah. Sebab itu, saya anggap keputusan mahkamah itu sebagai satu kegagalan yang besar. Sistem kehakiman telah menggagalkan keluarga dan telah menggagalkan, patahkan harapan kita semua, masyarakat Malaysia, untuk keadilan untuk arwah Guna Segren. Dan saya tidak harapkan apa-apa daripada inquest daripada Teo Beng Hock juga. Sebab itu kita sudah kumpul hari ini. Kita mahu sistem ini mesti ubah. Sistem ini sudah dibuktikan teruk, rosak, tak boleh dibaik pulih. Kita mesti ada satu sistem yang baru. Sistem baru itu bernama IPCMC. Tanpa itu, sistem ini kita tidak boleh tangani. Kita tak salah semua pihak pegawai polis. Mereka ada tanggungjawab. Bukan semua 100% yang buruk, kita tahu. Tetapi yang melakukan jenayah mesti dihukum. Itu jelas. Betul. Betul. Tuntutan kita hari ini, kita mahu Selvaraj dibebaskan. Kalau dia dituduh membuat apa-apa kesalahan, bawa dari mahkamah, tuduh di mahkamah. Jangan gunakan undang-undang yang zalim
macam akta ordinary emergency, serupa dengan akta ISA, tidak ada beza sama sekali. Tangkap simpan 60 hari tanpa rujuk ke mahkamah. Ini yang kita bantah hari ini. Kita menuntut Selvaj dibebas dan kita mahu keputusan di inquest arwah guna segeran ini mesti dibetulkan dan sistem baru mesti ditubuhkan. Inilah. Stop police brutality! Stop police brutality! Stop custodial death! Stop custodial death! Stop police brutality! Stop police brutality! End custodial death! End custodial death! Stop police brutality! Stop police brutality! End custodial death! End custodial death! Stop police brutality! Stop police brutality! End custodial death! End custodial death! End police brutality! End police brutality! End custodial death! End custodial death! End police brutality! End police brutality! Hidup rakyat. Bebas. Bebas Selva. Zalim. Polis zalim. Hidup rakyat.